Perdana Menteri bertemu lebih 35 pemimpin industri dan perniagaan Jerman. Peserta PLKN 3.0 belum dimuktamadkan. Assalamualaikum dan salam Malaysia Medani. Hari ketiga lawatan rasmi ke Jerman, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim meneruskan misi menarik pelaburan dengan bertemu lebih 35 pemimpin industri dalam mesyuarat meja bulat. Mereka merupakan pelabur-pelabur yang signifikan di Malaysia. Antara pemimpin industri terlibat ialah syarikat sektor tenaga Siemens AG, syarikat teknologi bangunan Scott AG, syarikat teknologi perubatan B. automotif Volkswagen dan syarikat logistik DHL. Beberapa syarikat dengan skop sektor lain antaranya syarikat aerospace Airbus, syarikat elektronik Luce Group dan syarikat pemesinan Sesotec. Kesemua syarikat terlibat merupakan syarikat yang telah melabur dan syarikat-syarikat berpotensi dengan kerjasama baru di Malaysia. Terdapat lebih 700 syarikat Jerman yang beroperasi di Malaysia mewujudkan 65,000 pekerjaan. Pada 2023, jumlah perdagangan Malaysia dengan Jerman naik 5.9% kepada 63.45 bilion ringgit daripada 59.87 bilion ringgit pada 2022. Turut sama dalam mesyuarat meja bulat, Menteri Luar Datuk Seri Muhammad Hassan, Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz dan Menteri Usahawan dan Koperasi Datuk Ewan Penedik. Sementara itu, Perdana Menteri turut membuat pertemuan dengan lima buah syarikat secara satu persatu yang melibatkan syarikat XFAB, Melexis, Infineon Technologies AG, Scott Glass dan Airbus Group. Syarikat XFAB dan Melexis merupakan syarikat pengeluar semikonduktor, manakala Scott Glass merupakan syarikat teknologi bangunan dan Airbus Group membangun teknologi aero angkasa. Perdana Menteri pada 5 petang waktu tempatan dijadual bertemu kira-kira 350 diaspora Malaysia di Jerman meluangkan masa berbuka puasa bersama-sama. Kemudiannya ke Masjid Sihat Link untuk menunaikan solat isyak dan solat sunat tarawih. Program latihan hikmat negara PLKN 3.0 yang dijadualkan bermula tahun hadapan mungkin tidak melibatkan pelajar sekolah. Selain itu, Menteri Pertahanan Datuk Seri Khalid Nordin menyatakan kerajaan masih dalam peringkat perbincangan untuk memutamatkan modul program PLKN 3.0. Kita sedang masih berunding uh, there are two the two component of di latihan satu kenegaraan, satu lagi ketenteraan. The curriculum uh, untuk kenegaraan akan dibincang bersama dengan pihak uh, KPT. KPT sebab dalam tu ada elemen perpaduan dalam masyarakat dan sebagainya uh, itu kita beri perhatian dan kemudian aspek-aspek ketenteraan memang akan dibuat oleh uh, kementerian tanah So ...kita masih lagi sedang berunding. Tapi tak mungkin akan dibuat tahun ini, mungkin tahun depan. Sementara itu, kapal tempur pesisir LCS pertama tentera Laut Diraja Malaysia... ...TLDM dijangka siap 85% menjelang November ini. LCS itu seterusnya perlu menjalani ujian pemasangan sistem dan peralatan... ...sebelum ditauliahkan pada 2026. Bila kapal ni capai kemajuan 85% maka dia akan melalui uh, komponen yang keempat tadi iaitu ujian ujian yang akhir iaitu the sea trial lah haba dia panggil haba acceptance test dan juga sea acceptance trial maknanya pada bulan November ni walaupun kapal dah siap 85%, dia tak complete kerana dia belum melalui trial. Because trial itu adalah sebahagian daripada elemen yang empat. So kena faham. Ini soal bina kapal. Dan akan ambil masa 2 tahun untuk buat sea trial. 2 tahun. So atas sebab itulah kita kata bila semua ini uh, dah dicapai dan dilakukan, Maka kita jangka kapal pertama LCS itu ditauliahkan pada tahun 2026 dan kapal-kapal yang lain pada akhir tahun 2024 ni untuk LCS2 pada tahun 2024 dia akan capai 78% 78.17% LCS3 61.48% LCS4 53.40% dan LCS 544.11%. 44.11%. Maknanya, for next year, kapal-kapal LCS 2, 3, 4, 5 ni akan meningkatlah peratusan pembinaan dia. So, maknanya kita akan dapat lihat bahawa pembinaan ini sedang berjalan sebagaimana yang kita rangka dan rancangkan beliau berkata demikian dalam sidang media di parlimen. Kementerian pendidikan tidak berkompromi isu pembangunan sekolah yang tertangguh selain memastikan isu ketirisan ditangani segera sekaligus menjamin akses pendidikan kepada semua murid. Menterinya Fadil Nasir berkata, kementerian kini sedang membuat perluasan ke semua sekolah kerajaan termasuk prasekolah. Kementerian Pendidikan juga sedang menggubal dasar mewajibkan pendidikan peringkat sekolah menengah bagi memastikan tiada pelajar tercicir. Kita dari segi enrollment untuk sekolah rendah kita dah capai maknanya yang kita sebut sebagai pencapaian sejagat, iaitu 98-99% dari segi sekolah menengah lebih kurang 95% kita kena kerja keras lagi untuk sekolah menengah dan juga untuk prasekolah yang saya fikir inilah dia antara reformasi pendidikan yang sedang kita lakukan ketika ini membuat peluasan di prasekolah so dalam ucapan tadi saya tegaskan kita sedang membuat peluasan-peluasan di semua sekolah kerajaan, khususnya untuk um, prasekolah. Dakwaan Human Rights Watch, kononnya kerajaan Malaysia menindas pelarian dan warga asing dengan menempatkan mereka di depot tahanan imigresen yang sesak dan berlaku kes kematian adalah tidak benar. Tegas Menteri Dalam Negeri, Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail, NGO hak asasi manusia itu gagal kemuka sebarang bukti berhubung tuduhan berkenaan. PSC Parlimen diketuai Selayang telah memanggil KDN Jabatan Imigresen untuk menjawab persoalan begitu juga HRW ini diminta memberi keterangan saya dipahamkan dalam keterangan itu ketika diminta pembuktian di mana torture berlaku di mana kes kematian ke mana, di Bekenu di Berantik, di Semenyeh di Pekanenas, di Tawau di Bido, 20 kem di mana torture berlaku dan di mana kematian berlaku, seperti disebut satu cebis Bukti pun tak dapat mereka kemukakan tapi laporan telah mereka syarah satu dunia. Jelas beliau setakat 7 Mac lalu, 13,635 tahanan direkodkan di kesemua 20 depo imigresen seluruh negara. Ia lebih rendah berbanding kapasiti sebenar yang mampu memuatkan 20,650 tahanan. Kerajaan negeri perlu patuh pelaksanaan moratorium pengeksportan bahan mentah unsur nadir bumi bukan radioaktif NRREE yang dikuatkuasakan Januari lepas. Ini kerana pelaksanaan operasi pelombongan pengeksportannya terletak di bawah bidang kuasa persekutuan. Surat permakluman mengenainya telah diedar Disember lepas disusuli satu surat peringatan bulan ini. Perdana Menteri semasa mesyuarat Jemaah Menteri pada 21 Februari 2024 telah menegaskan bahawa dasar sedia ada uh, ialah uh, tentang uh, halangan ataupun tentang uh, halangan untuk pengeksportan uh, NRREE dan kita telah mengeluarkan satu lagi surat peringatan kepada kerajaan negeri uh, pada 6 Mac 2024 Bersuara wartawan dalam membuat sebarang pelaporan tidak akan disekat. Menteri Komunikasi Fahmi Fadil beri jaminan kebebasan media akan sentiasa disokong dan dimakmurkan. Jadi saya beri jaminan, Alhamdulillah sejak saya memegang portfolio ini, tidak ada seorang pun wartawan yang telah ditangkap, diheret ke, ke mahkamah sebagai contoh ataupun di soal siasat setakat ini ya, kerana membuat uh, pelaporan ataupun uh, seperti yang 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 Muhammad Jurutong sebutkan tadi uh, menerbitkan berita yang menceritakan tentang skandal. Jelas beliau lagi undang-undang sedia ada termasuk kod etika wartawan Malaysia bertujuan pastikan ketenteraman awam tidak terancam. Ini kerana kod etika itu akan pacu media Malaysia sebagai sumber dipercayai rakyat dalam beri maklumat tepat dan sahih kepada masyarakat. Insiden pencerobohan saiber membabitkan Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara LPPKN tidak melibatkan kecurian maklumat peribadi pelanggan. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Datuk Sri Nancy Shukri berkata, kejadian 19 Februari lalu melibatkan pencerobohan folder yang dinamakan padu. Ia ya, nama ringkas salah satu unit di LPPKN iaitu unit pengurusan dan penyampaian perkhidmatan dan bukannya merujuk kepada sistem pangkalan data utama padu yang dibangun Kementerian Ekonomi. Setelah siasatan dilakukan, didapati bahawa tiada maklumat peribadi klien LPPKN yang telah dikompromi tetapi folder yang telah diceroboh tersebut adalah terhad kepada satu folder yang telah dinamakan padu di dalam pelayan Storen Awan, Awan atau dengan izin Cloud Storage Server. File di dalam folder itu hanya mengandungi maklumat tidak berstruktur berkaitan beberapa program anjuran LPPKN seperti gambar, video, poster dan slide taklimat. Beliau berkata demikian ketika menggulung perbahasan titah diraja bagi kementeriannya di Dewan Rakyat. Seramai 4.32 juta daripada 30.08 juta rakyat Malaysia telah mengemaskini data di sistem pangkalan data utama Padu setakat semalam. Berdasarkan status di muat naik di laman Facebook Padu, Selangor merekodkan 0.65 juta individu telah mengemaskini data manakala Sarawak 0.57 juta, Johor 0.41 juta, Perak 0.39 juta, Sabah 0.36 juta dan Kedah 0.29 juta. Kelantan dan Kuala Lumpur masing-masing mencatatkan 0.28 juta orang, Pahang 0.24 juta, Pulau Pinang 0.23 juta, Terengganu 0.23 juta, Negeri Sembilan 0.18 juta, Melaka 0.12 juta, Perlis 0.06 juta, wilayah Persekutuan Putrajaya 0.02 juta dan Labuan 0.01 juta. Mereka belum mendaftar dan mengemas kini data diminta berbuat demikian sebelum sistem padu ditutup pada 31 Mac ini. Sama ada di www.padu.gov.my atau di kaunter padu berdekatan. Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri MITI akan memanfaatkan pandangan daripada tinjauan impak ekonomi EIS Dewan Perniagaan Amerika Malaysia Amcam 2022-2023 untuk memperhalusi dasar perdagangan dan pelaburan. Menterinya Tengku Datuk Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz menerusi lamannya berkata ia bagi meningkatkan lagi kedudukan Malaysia sebagai destinasi pilihan pelaburan. Penemuan hasil kaji selidik persatuan perniagaan itu mencerminkan keyakinan terhadap dasar kerajaan madani dan usaha bersungguh-sungguh untuk memudahkan perjalanan pelabur sejak Disember 2022. MITI mengalu-alukan penemuan daripada EIS 2023-2022-2023 amcam terutamanya bagaimana pelaburan syarikat pembuatan Amerika Syarikat sebanyak 92.2 bilion ringgit sehingga kini telah menyumbang 190 9 perpuluhan empat bilion ringgit. Jumlah itu merupakan sumbangan kepada ekspor dan 23 perpuluhan tiga bilion ringgit impak limpahan kepada syarikat Malaysia dan perusahaan kecil dan sederhana PKS, terutamanya dalam sektor elektrik dan elektronik ENE. &E. Ia telah mewujudkan 126,185 pekerjaan untuk rakyat Malaysia, termasuk untuk 232 pemegang PhD dan 4,219 pemegang ijazah.

Projek laluan rel Pantai Timur ECRL merekodkan penebusan tiga terowong dalam sehari di daerah Bentong, Pahang. Kejayaan itu menjadikan 30 jumlah terowong di sepanjang jajaran ECRL selesai dengan kerja-kerja pengorekan setakat ini. Tiga terowong tersebut adalah terowong bentung 1 sepanjang 561 meter, terowong Kampung Lentang 1 270 meter dan terowong Kampung Lentang 2 sepanjang 478 meter. Ketua Pegawai Eksekutif Malaysia Rail Links Jam Berhad MRL Datuk Sri Darwis Abdul Razak menyatakan pencapaian tersebut disokong teknologi pengorekan terowong yang canggih dan kerjasama erat pasukan ECRL. MRL optimis pembinaan jajaran ECRL dari Kota Baru ke Terminal Pengangkutan Bersepadu Gombak akan siap menjelang Disember 2026. Ini memandangkan kerja-kerja pengorekkan terowong yang mencabar dan kebergantungan keadaan geologi berjalan lancar mengikut jadual. Secara keseluruhan, projek mega ini mencapai kemajuan sebanyak 62.40% setakat Februari lepas. sempena Ramadan, seramai 200 buah keluarga asnaf Bukit Angkasa Pantai Dalam menerima set bakul makanan dalam kempen Sedekah Seribu Bulan. Kempen yang dijalankan oleh ikhlas.com bersama Datuk Rosham Nur ini bertujuan membantu golongan memerlukan. Jadi sedekah seribu bulan ini tak kisah siapa-siapa nak donate. Satu ringgit ke lima ringgit ke sepuluh ringgit ke. Duit itu akan disalurkan dalam 30 hari Ramadan itu. Jadi 30 hari Ramadan itu duit itu akan dipecahkan dan duit itu akan diagihkan kepada mana-mana asnaf yang kami menjalankan program untuk 30 hari itu. Hari ini yang kita bawa ni bukan bukan hadiah daripada saya, bukan hadiah daripada uh, saudara ikhlas, tetapi hadiah daripada masyarakat yang nak membuat infak pada bulan Ramadan. Ha, jadi maknanya saya sampai ke tempat saya ini semua orang-orang kampung saya yang dulu daripada saya kecil, saya kenal sampai mereka pun ada yang dah tak ada. ada ada yang yang dah tua. Alhamdulillah saya bawa benda ni kat sinilah. Saban tahun, Bazar Ramadan jadi tumpuan ramai untuk mendapatkan juadah berbuka puasa. Roti John, murtabak, ayam percik dan tepung pelita antara menu yang dicari. Suhil Muhammad Nur meninjau kemeriahan Bazar Ramadan, Pantai Dalam, Kuala Lumpur. Saudara sebagai tradisi setiap tahun dengan menyambut kehadiran bulan Ramadan rasa tidak lengkap kalau kita tidak pergi bazar Ramadan yang berdekatan. Jadi saya kini berada di bazar Ramadan di Pantai Dalam Kuala Lumpur. Mari kita tanya pembeli-pembeli di sini apa juadah yang mereka selalu beli di sini. Normali saya akan cari biasanya kudap-kudap. macam hari ini saya cari kuih popia dan kuih peneram. dan untuk masakan berat dah kat rumah dah masalah. Apa yang dicari? Ah uh, dessert, karamel ke apa-apalah yang manis-manis. Selain uh, roti john, mutabak, ayam pecik itu yang paling famous lah dalam bulan puasa ni kan. Menurut peniaga bazar, dengan kaedah transaksi tanpa tunai atau cashless kini juga memudahkan urus niaga mereka. Lebih senang untuk kita orang. Lepas tu uh, kita orang macam tak ada uh, macam apa semua dia tak ada macam uh, susah kan kita nak kira pasal ada shot apa semua tapi uh, senang QR uh, QR, uh, QR lebih senang. Laporan Suhil Muhammad Nur RTM. Sebanyak 200 pek juadah berbuka puasa sumbangan berita awal semasa mula diagihkan kepada petugas media. Program tradisi ini dilaksanakan setiap tahun bagi menghargai petugas yang menjalankan tanggungjawab tanpa mengira masa khususnya pada bulan Ramadan. Agihan juadah berbuka puasa ini disampaikan timbalan pengarah Seksyen Berita TV, Dr. Haida Babazin di perkarangan Wisma Berita. Rata-rata petugas yang menerima pek juadah berbuka puasa menzahirkan rasa gembira dan secara tidak langsung merapatkan ukuah sesama rakan sekerja. Menyediakan uh, juadah berbuka puasa untuk kami kerana kami akan bertugas semasa berbuka nanti. Jadi amat memudahkan kami dan uh, terima kasih banyak-banyak. InsyaAllah kalau dapat diteruskan aktiviti apa disediakan juadah sepanjang bulan puasa ini lagi baguslah untuk kami. pihak pengurusan tak pernah leka ataupun tidak pernah lupa pada kami yang sentiasa beroperasi 24 jam. Dan Alhamdulillah tahun ini uh, diteruskan lagi sumbangan untuk kami di bilik berita. dan harapnya untuk tahun-tahun yang akan datang akan diteruskan lagi khususnya untuk bulan Ramadan. Alhamdulillah tiap-tiap uh, tahun uh, pengurusan tanpa uh, gagal lah saya kira untuk uh, uh, membantu menjadikan juadah uh, buka puasa kepada semua petugas uh, petugas berita uh, barisan harapan khususnya di uh, RTM ni jadi rasa sangat uh, bertuah sebab walaupun kita kerja 24 jam uh, tapi uh, wajib uh, adalah tiap-tiap tahun untuk uh, kita semua golongan berita.